Walaupun Negeri Perak tidaklah begitu begitu serius dari segi jumlahnya, tetapi kita rasakan bahawa disebabkan oleh sistem yang begini menyebabkan bilangan itu tidak dapat dikurangkan memandangkan kepada sistem e-kasih yang diperlukan ini, yang menyebabkan mereka yang berada dalam kategori e-kasih itu tidak keluar daripada lingkungan itu kerana mereka memerlukan bantuan-bantuan yang lain. Kerana syarat yang diletakkan oleh agensi-agensi tertentu bagi mereka memohon bantuan-bantuan seperti bantuan rumah, ya, bantuan peralatan dan sebagainya, mereka hendaklah berada dalam kategori e-kasih.